tinta addendum ataupun addendum tambahan dari agung kerajaan boleh bagi tahu itu tidak sah. Sekarang saya nak tanya, kerajaan lagi besar ke atau agung lagi besar? Rakyat tahu agung lagi besar ada kuasa mutlak untuk memberi pengampunan kepada Datuk Seri Najib Razak. Dulu masa Anwar Ibrahim sebelum wujudnya kabinet dah dapat pengampunan dah. Dan tu lembaga pengampunan mana ada. Belum lantik lagi. Sekarang ni kena melalui lembaga pula, lembaga pengampunan. Kenapa? Kenapa perlu bersembunyikan benda ni? Bila dah kantoi, ni bukan kantoi. Ini nak selamatkan jawatan sendiri. Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri. Duk main game besar. Nak cuba jadi hero daripada UMNO. Ah, dia tak rugi apa. Dia takkan rugi apa pun. Benda ni berjaya ke tak berjaya keluarkan bosku pun, dia takkan rugi apa. Dia main wayang saja. Sebab apa? Kedudukan Timbalan Perdana Menteri dalam orang mau. Kursi dia tak selamat. Datuk Seri Anwar Ibrahim, kenapa? Kenapa takut sangat dengan Datuk Seri Najib? Tahanan di rumah saja pun bukan duduk mana, bukan bebas terus. Datuk Seri Anwar Ibrahim tak apa, boleh bebas, boleh lawan parlimen, tak ada masalah. Datuk Seri Najib keluar, bukan boleh lawan parlimen terus, dia duduk rumah saja. Kenapa takut? Sampai boleh bagi tahu tinta agung ni tidak sah, kena melalui lembaga pengampunan. Lembaga pengampunan ada 5 menteri dalam tu. Menteri Kerajaan Perpaduan. Takkan tak tahu kot. Bila tanya, tak mau ambil tahu. Itu bukan jawapan seorang Perdana Menteri. Guna akal fikir. Rakyat Malaysia ni adalah cerdik. Bukan macam dulu lagi. Sekarang zaman news dia dapat dah. Kalau anda sokong dan sayang, anda tolong like, komen, share video ni. Terima kasih.